Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya akan menyampaikan taklimat berkaitan bahagian hal ehwal pelajar Pusat Asasi UiTM Kampus Dengkil. Saya Encik Zadi bin Yaakob bertugas sebagai timbalan pengarah hal ehwal pelajar dan ICAN. ICAN merupakan singkatan kepada perkataan Industrial Community Alumni and Networking. Sebelum saya meneruskan taklimat, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah di atas kejayaan anda terpilih untuk meneruskan laluan akademik di Pusat Asasi UiTM. Terima kasih kerana memilih kami. Semoga anda memperoleh kejayaan yang anda impikan. Selamat datang dan menjadi sebagai sebahagian daripada keluarga besar Pusat Asasi UiTM. Ini adalah carta keseluruhan organisasi Pusat Asasi. Ia diketuai oleh seorang pengarah iaitu Profesor Dr. Saifullah bin Haji Abdullah. Beliau dibantu oleh beberapa kaki tangan akademik dan pengurusan yang mengetuai bahagian masing-masing. Bahagian-bahagian yang ada termasuklah pentadbiran, HEA, HCP, bendahari, perpustakaan, kolej, fasiliti dan infrastruktur. Bahagian HCP dibahagikan kepada beberapa unit seperti unit pentadbiran yang diketuai oleh penolong pendaftar, kanan yang menguruskan pentadbiran am pelajar, proses minggu dasar siswa, ceramah dasar siswa dan lain-lain program rasmi. Ia juga berperanan menguruskan kebajikan pelajar, pengurusan aktiviti kelab dan kokurikulum serta pengurusan permohonan dan kelulusan bantuan kewangan asasi APTA juga adalah tanggungjawab unit pentadbiran HCP. Begitu juga dengan pengurusan disiplin dan tata tertib pelajar. Unit kerjaya dan kaunseling dikelolakan oleh dua orang pegawai psikologi yang menguruskan aktiviti kaunseling serta bimbingan kerjaya kepada pelajar, termasuk memberi panduan dan nasihat dalam pemilihan kursus di peringkat sarjana muda. Unit kesihatan diketuai oleh doktor perubatan yang menyediakan khidmat perubatan serta pembekalan ubat kepada pelajar. Unit kesohanan atau masmed pula diketuai oleh seorang koordinator yang mengawal setia aktiviti keusahawanan pelajar dan penjanaan pendapatan Pusat Asasi. Unit sukan pula diketuai oleh seorang penolong pegawai belia dan sukan yang memantau aktiviti sukan serta kemudahan-kemudahan sukan dan gelanggang yang terdapat di dalam kampus. Ini adalah ringkasan fungsi-fungsi bahagian HCP. Aktiviti kokurikulum dilaksanakan untuk memupuk kemahiran insaniah di kalangan pelajar. Di samping itu, ia adalah untuk memenuhi kota 10% daripada keseluruhan merit seperti yang ditetapkan oleh UPU bagi permohonan ke program-program ijazah sarjana muda yang ditawarkan oleh kesemua IPTA di Malaysia. Untuk makluman, syarat ini tidak termasuk bagi pelajar PI 005 Asasi Undang-Undang UiTM. Namun begitu, penglibatan pelajar asasi undang-undang UiTM adalah sangat digalakkan. Secara umumnya,
pelajar dikendaki supaya sentiasa berpakaian sesuai dan sopan, dan pakaian menutup aurat adalah digalakkan. Pelajar hendaklah mengikut sasiah yang telah ditetapkan semasa berurusan di pejabat. Bagi pelajar lelaki, anda adalah dilarang memakai t-shirt round neck ke kelas atau ke mana-mana tempat rasmi. Anda dilarang memakai seluar pendek untuk ke tempat bersukan, dan anda dilarang memakai selipar ke tempat-tempat rasmi seperti ke dewan kuliah dan pejabat. Bagi pelajar perempuan, anda adalah dilarang memakai pakaian yang terlalu ketat, terlalu singkat dan mencolok mata. Anda dilarang memakai purdah dan nikab, iaitu pakaian yang menutup muka. Selain ini, menunjukkan pakaian yang sepatutnya dipakai oleh pelajar sepanjang berada di kampus bergantung kepada aktiviti yang dilakukan. Sila baca dengan teliti keterangan yang disertakan bersama foto. Bagi perkara berkaitan pemakaian kad pelajar, berdasarkan kepada Akta 174 dan Akta Institusi-Institusi Pelajaran Tata Tertib 176, perkara 25 menyatakan institusi hendaklah mengeluarkan kepada tiap-tiap pelajarnya suatu kad pengenalan yang disebut kad pelajar, yang mana hendaklah ada padanya foto pelajar itu dan berupa dan mengandungi apa-apa butir sebagaimana yang ditentukan oleh pegawai hal ehwal pelajar. Tiap-tiap pelajar hendaklah ada kad pelajarnya dalam milikannya pada setiap masa di dalam kampus, dan hendaklah mengemukakannya apabila dikendaki berbuat demikian oleh seseorang yang berkuasa. Seseorang pelajar hendaklah memakai kad pelajarnya dengan apa-apa cara, pada bila-bila peristiwa dan pada bila-bila masa sebagaimana yang diarahkan dari masa ke semasa oleh pegawai hal ehwal pelajar. Perkara 26 menyatakan tentang konsep keingkaran. Jika seseorang pelajar tidak mematuhi atau melanggar sesuatu arahan atau kehendak yang sah yang diberi atau dibuat oleh mana-mana kaki tangan, pegawai atau pekerja institusi yang diberi kuasa untuk memberi atau membuatnya dalam kampus, maka pelajar itu adalah bersalah atas kesalahan tata tertib. Perkara 26A menyatakan hukuman tata tertib oleh pihak berkuasa tata tertib. Pihak berkuasa tata tertib boleh pada budi bicaranya sebagai ganti mengambil tindakan tata tertib di bawah bahagian 5 mengenakan hukuman tata tertib terus, iaitu dengan memberi amaran atau mengenakan denda tidak melebihi RM50 ke atas mana-mana pelajar yang melakukan kesalahan tata tertib. Syaratnya ialah sebelum hukuman dikenakan ke atas pelajar, pihak berkuasa tata tertib hendaklah memberitahu kepada pelajar tentang kesalahan tata tertib yang telah dilakukan olehnya dan memberinya peluang untuk membuat rayuan lisan berkenaan dengannya dalam tempoh tidak melebihi 5 hari kepada pihak berkuasa tata tertib itu. Setelah hukuman dijatuhkan, pihak berkuasa tata tertib hendaklah dengan serta-merta menyerahkan kepada pelajar suatu notis bertulis mengenai hukuman yang dikenakan itu dalam suatu borang mengikut sebagaimana yang diarahkan oleh pegawai hal ehwal pelajar,
dan jika hukuman itu adalah denda, peruntukan kaedah-kaedah 63 dan 64 hendaklah terpakai. Anda boleh merujuk kepada Akta 174 untuk mengetahui tentang kaedah 63 dan 64. Mengikut Akta 174, di bawah kaedah 26A, hukuman kompuan terus diperuntukkan bagi kesalahan-kesalahan berikut: engkar arahan pegawai perpustakaan, kesalahan mengenai sasiah pelajar, kesalahan mengenai kebersihan dalam kawasan kampus, kesalahan membuat bising, kesalahan tinggal atau tidur selain daripada asrama yang diperuntukkan, dan kesalahan tidak membawa dan mempamerkan kad pelajar. Ini adalah notis kesalahan terus yang diberikan kepada pelajar apabila sesuatu pelajar itu melakukan kesalahan-kesalahan tertentu. Untuk kesalahan-kesalahan lain, pelajar yang dituduh melakukan kesalahan boleh dihadapkan ke Jawatan Kuasa Tata Tertib HCP. Antara kes-kes tuduhan terhadap pelajar yang pernah dihadapkan ke Jawatan Kuasa Tata Tertib HCP termasuklah pemilikan rokok, memasuki kawasan larangan, vandalisme serta kecurian harta benda. Bagi pelajar yang didapati bersalah, hukuman yang dikenakan termasuklah daripada seringan-ringan amaran sehinggalah kepada penyingkiran daripada institusi pengajian. Pelajar-pelajar yang mengalami musibah atau berhadapan masalah kewangan akan dibantu semampu yang mungkin menggunakan peruntukan serta tabung kewangan yang wujud. Pertama, tabung mahabah. Ia digunakan untuk memberi bantuan kepada pelajar asasi yang menghadapi kesusahan dan kesulitan kewangan bagi perkara-perkara berikut: pinjaman duit yuran kolej, pinjaman duit yuran pengajian, pinjaman yuran elektrik, pinjaman bayaran menduduki muet, pinjaman untuk tambang perjalanan balik, pinjaman pembelian buku, bantuan duit poket dan bantuan kupon suspended meal. Kedua, tabung kebajikan. Ia digunakan untuk memberi bantuan kepada pelajar asasi yang menghadapi kesusahan dan kesulitan kewangan bagi perkara-perkara berikut: bantuan kewangan, bantuan bencana alam, kes-kes kecurian, serta bantuan tambang perjalanan atas kematian ibu bapa. Ketiga, tabung kecemasan. Ia digunakan untuk memberi bantuan kepada pelajar asasi yang menghadapi kesusahan dan kesulitan kewangan bagi perkara-perkara berikut, iaitu kepada pelajar yang mengalami kemalangan atau kematian. Pihak HGP juga menyediakan kupon suspended meal bernilai Ringgit Malaysia 1 dan Ringgit Malaysia 4 hasil dari sumbangan warga kampus dan orang perseorangan kepada tabung mahabah. Ia merupakan bantuan kebajikan kupon makanan dan minuman kepada pelajar-pelajar yang memerlukan. Pelajar yang memerlukan kupon ini perlu datang ke Pejabat Hal Ehwal Pelajar. Pelajar boleh membeli makanan dan minuman mengikut nilai kupon. Bagi ibu bapa yang berhajat untuk menderma kepada tabung mahabah, pemindahan wang secara online boleh dibuat.
bagi sebarang pertanyaan atau untuk memberikan bukti pindahan wang, anda boleh berhubung dengan bahagian hal ehwal pelajar di email dan nombor WhatsApp serta telegram yang tertera. Penyumbang akan diberikan pengecualian cukai. E-aduan merupakan suatu aplikasi yang boleh digunakan oleh pelajar untuk membuat aduan kerosakan kepada harta benda yang terdapat di dalam kampus. Pihak konsesi adalah dipertanggungjawabkan untuk memperbaiki sebarang kerosakan di kolej atau mana-mana kawasan di kampus. Aktiviti pembaikan yang dijalankan oleh pihak konsesi adalah di bawah pengawasan pejabat fasiliti. Pelajar perlu membuat aduan secara online di website yang tertera. Bahagian ini akan diterangkan dalam taklimat oleh pihak kolej dan pihak konsesi. Bila anda datang ke kampus, anda akan melihat suatu bangunan yang dipanggil Anjung Dengkil. Bangunan ini menempatkan gerai-gerai makanan serta kedai yang menjual barangan keperluan pelajar. Terdapat suatu jawatankuasa yang dipanggil Jawatankuasa Pemantau Ruang Niaga yang memantau aktiviti perniagaan yang berlangsung di Anjung Dengkil. Pelajar boleh membuat aduan dan maklum balas tentang prestasi penggerai-penggerai di Anjung Dengkil dan Kafe Palma. Jawatan kuasa ini juga menjalankan kempen Bring Your Own Container or Tumbler atau dikenali sebagai kempen BYOC bagi mengurangkan pembuangan barangan plastik. Para pelajar perlu menyokong kempen ini dengan membawa bekas sendiri jika anda berhasrat untuk membeli makanan dan dibawa ke kolej. Jika tidak, anda perlu makan di meja yang disediakan di Anjung Dengkil. Pelajar juga adalah tidak dibenarkan membawa naik pinggan ke kolej atau membuang pinggan ke dalam tong sampah. Anda boleh mendapatkan maklumat terkini berkaitan Minggu Destinasi Siswa di grup Telegram Pusat Asasi UiTM seperti yang tertera di slide. Sekian, terima kasih. Jika anda ada soalan, anda boleh hubungi kami di talian yang tertera.